revision integration topik baru eh. Okey, sebenarnya memanglah dia topik baru kan, tapi bagi siapa kelas yang belum masuk pun boleh join. Saya rasa hari ni kita buat reng-rengan je. Sebab untuk kelas saya pun saya just nak refresh sebab dah belajar dah, saya dah lama dah tinggalkan you orang ni kan. Dah berapa minggu dah saya tinggalkan you all. Jadi saya rasa apa tu mungkin kena kita ulang kaji sikit dan supaya kamu lebih mahirlah sebab lepas ni kamu boleh gunakan integration ni dengan lebih baik eh, dengan lebih cepatlah eh. Jadi siapa ada kelas lain saya tengok ni, ada kelas Nilam, thank you eh. Ada kelas Fairuz, kelas Zamrud, alhamdulillah, thank you datang. Okay, so mana lagi ni? Ramai juga ni daripada kelas lain ni. Tak apa. So walaupun kamu belum belajar, cikgu kamu belum belajar, maksudnya kamu masih lagi boleh ikut. Nanti bila cikgu dah masuk dalam kelas, kamu dah mahir daripada orang lain kan? Okay, so saya inilah saya ulang balik. Eh. Integration ni bukanlah ulang, maksudnya macam ingat balik konsep dia. Okay, so integration ni kita, itu saya dah bagi tahu dia ni inverse process of differentiation. Dia terbalik kepada differentiation. Eh. So inverse process of differentiation. Okey, jadi walaupun integration ni topik baru tapi memang dia tak boleh lari daripada differentiation sebab dia inverse process. Okey. So, kalau kamu ada y, kamu differentiate, kamu akan dapat dy dx kan. So, inversely kalau kamu ada dy dx, kamu integrate, kamu akan dapat y. Ini konsep dia. Okey, so kalau dalam differentiate, ini kamu dah terror dah ni ya, kalau sebab dah baru test. Jadi kalau ada y sama dengan 3, so dy dx equals to 0. Kalau y equals to 3x, dy dx equals to 3. Kalau y equals to 3x squared, okay, dy dx equals to, kamu turunkan kan? So 6, oh sorry. 6x. Dan kalau kamu ada y sama dengan katakanlah 3x kuasa 10, so dy dx sama dengan, samalah 30x kuasa 9. Power dia reduced by 1. Okay. Now kita tengok integration. Tadi kamu tengok dia punya differentiation ni semua tolak satu dia punya power. So integration, ingat balik. So y sama dengan kalau, sorry. Cara tulis dia macam ni. Integrate 3. Sorry, dx. Kamu akan dapat 3x tambah 1. Tambah c. Saya pun dah tersasul-sasul dah ni. So kalau ada integrate nombor, whatever nombor, integrate 3 dapat 3x. Kalau integrate 5 dapat 5x. Kalau integrate 10 dapat 10x plus c. C ni constant. Okay, lepas tu kalau kamu ada integrate 3x dx akan dapat 3x. Kuasa dia akan bertambah 1 eh. So ni kuasa 1 kan, dia akan jadi 2. Bahagi dengan kuasa dia. Mesti sama. Okay, so plus c. Okay. So kalau kamu ada 3x kuasa 10 katakan. So kamu akan dapat 3x kuasa 10 tambah 1, 11. Per 11 tambah C. Tengok power dia akan sama. Kita akan power dia tambah 1. Lepas tu bahagi dengan power dia. Okay. So kalau kamu ada macam ni. Let's say kalau ada 3 per x kuasa 10. So kamu tak boleh terus ni. Kamu kena naikkan dulu. Sama lah macam dekat differentiation. Kena naikkan dulu. Akan dapat 3x kuasa negatif 10 tambah 1 eh. So negatif 9 per negatif 9. Plus C. Power dia sama. Yang selebihnya kamu simplify lah. Okay. So kamu akan dapat 1 per nanti 1 per 3x kuasa 9 plus C. Okay. Ini basic dia. Okay. So ni kita highlightkan supaya nanti kita boleh gunakan nanti masa kita buat latihan. Nanti kita akan kena banyak buat exercise ni supaya kamu nampak dia punya ni. Okay.
So, boleh eh. Ingat kawan petakkan lah supaya nanti nak guna balik ni benda ni. Okey, kita cuba mainkan hari ni supaya minggu depan saya nak masuk saya nak masuk application of integration. So kita boleh ni lah, boleh laju je lah sebab kalau kamu dah main ni main senang. Okey, so kita yang ni saya ambil daripada buku lah, kamu kena salin lah soalan ni eh. Okey, so kita buat satu, soalan nombor 1A eh. So dia suruh integrate negative 10 dx. Okey, nombor kan? Tadi nombor dapat negative 10 x plus c. Macam tu je. Eh? X dia kuasa dia, kekuasa x ni akan bertambah jadi 1. Okay, yang b, integrate kosong. Kosong ialah nombor. So kosong x plus c. Tapi kosong buat apa nak tulis kan? So c je lah nanti. Okay, kalau ni apa? Ni, dx ni. Sebenarnya ada nombor berapa kat sini? 1. 1. Ada nombor 1 eh. So, nombor. Nombor. So, 1x plus c. Okay, simplify dapat x plus c. Okay, yang d. Integrate 6 dx. Sorry, 6x. Dx. Okey, 6 ni 6x ialah kuasa 1 eh. So dapat 6x power dia tambah 1 2 bahagi dengan power dia plus c. Ha, ni sama ni. Mesti sama. Okey, lepas tu kamu simplify lah 2 kali 1 2 kali 3. So dapat 3x squared plus c. Okey. Cuba kamu buat yang seterusnya tu, e dengan f. Okay, so yang E, integrate 6X kuasa 2. Kuasa dia bertambah 1. So 6X kuasa 3 per 3 plus C. Eh, mesti sama. Okay, lepas tu simplify 3 kali 1, 3 kali 2. So 2X cube plus C. Okay, yang F, tak boleh terus, kena naikkan dulu. So dapat 5 per 3 X kuasa, sorry. Yang F memang boleh-boleh. Okay, sorry. Saya terbaca yang G lah pula. Okay, so yang ni kamu nombor tu biar je kat depan. Biar je kat depan. Eh? Kau nak letak bracket pun boleh. Tak nak letak pun tak apa. So X kuasa bertambah 1, so 5. Bahagi 5. Eh? Plus C. Okay, lepas tu simplify dah boleh mati. So dapat X kuasa 5 per 3. Plus C. Okey, yang G ni tak boleh. Yang G ni kamu kena naikkan dulu. Okey, G dapat 6X kuasa negatif 4. DX. Okey, akan dapat 6X kuasa negatif 4 tambah 1. Negatif 3. Bahagi negatif 3. Eh, plus C. Okey, yang ni kamu simplify. Kamu dapat negatif 2 bahagi X kuasa 3 eh, plus C. Okey, H. Laju ke? Okey. Okey, kejap. Hafiz Fauzan, laju tak? Kamu dah belum belajar kan? Belum. Okay. Boleh ikut tak? Boleh. Boleh eh. Siapa yang lagi ni? Hamiza, boleh ikut tak Miza? Boleh cikgu. Okey.
So okay lah kot. Dia konsep dia sama, cuma memang kita kena practice je eh. Okay. So yang ni integrate negatif 2/5. Okay, hati-hati ya yang ni. Saya salin dulu. 5x kuasa 3 dx. Ha, yang ini ni kan, kamu jangan keliru eh. Kamu boleh naikkan x sahaja. Ni macam differentiation juga. 5 tu jangan naikkan. 5 jangan naikkan. Eh? So negatif 2/5. So ni x kuasa negatif 3 dx. Hati-hati ni. Okay. Lepas tu dah macam ni baru kamu boleh integrate. Power dia berkurangan sebanyak. Power dia bertambah 1. So x kuasa negatif 2 bahagi negatif 2. Plus C. Ni boleh simplify ni. So dapat 1/5x² plus C. Okay. So ni semua yang basic-basic lah. Ni kena salin ni. Sebab nanti kalau kita dah tersesat ke apa ke, kita tengok balik ni. Macam mana contoh ni. Daripada contoh ni kita boleh buat rujukan lah. Okey, so dah dah salin. Okey, seterusnya saya bagi ni ada lagi ni, tak yalah Ke satu lagi ni nombor. Ni G aja satu lagi. Cuba kamu buat nombor yang J. Saya bagi seminit kamu buat yang J ni. Sama aja yang X kuasa 6 tu naikkan atas, yang 3 biar. 3 ni nombor jadi dia tak boleh nak naik-naik. Dia memang constant, dia duduk kat bawah aje. Okay, so kita yang J ni macam saya cakap lah, kita naikkan dulu x kuasa negatif 6. Okay, dx. Then kita integrate 5 over 3 ni nombor biar je. So x power of negative 6 plus 1. So negative 5 over negative 5 plus C. So this one kita boleh cancel off. So, kita dapat negatif 1/3x kuasa 5 plus C. Sama tak jawapan? Boleh tak? Boleh je. Okay, alhamdulillah. So, ni Akmal Aiman boleh ikut tak? Boleh je, boleh, boleh. Okay, bagus. Okay, so ini single-single macam ni. Okay, so kita kalau kita ada yang macam ni, kita melibatkan beberapa terms. Okay, so as usual kita kena integrate one by one lah. So for example, question 2A ni, integrate 5x4 plus 3x² minus 4 dx. Okay, so tengok combination yang macam kita dah buat sebelum ni.
Combination tu. Okay, so kita integrate one by one lah. Okay, so integrate 5x power of 4 dapat 5x power of 5 over 5. Eh, sama eh. Okay, so yang ni 3x cube over 3. Okay, yang ni ni pun sama. Minus 4 ialah nombor. Nombor integrate dia dapat 4x. Okay, plus C. C dia sekali je walaupun ini ada 3 terms kan? Ada 1 term, 2 term, 3 terms. Tak adalah sampai tambah C sampai 3 kali. C dia tambah sekali je. Okay. So the rest kita simplify. Ni boleh cancel off. So dapat x power of 5 plus x cube minus 4x plus C. Okay, macam itulah. Okay, so buat yang ni. Ya, Dini. Okay, so soalan 2 B, dia ada 2 terms, sama juga dia ada 2 terms. Kamu integrate one by one. Okay, tapi yang kedua ni kan dia kat bawah kan. So yang ni kena naikkan. So meaning that kita tak boleh differentiate, kita tak boleh integrate directly. Kita kena naikkan dulu. So 2 over 3 x cube plus 1 over 4, 4 c x power of negative 3 dx. Dah macam gini, semua x ada kat atas tu, baru kamu integrate one by one. Okay, so kamu cuba. Yang ni dapat 2 over 3 x power of 4 over 4 plus 1 over 4 x power of negative 2 over negative 2 plus C. Ini boleh simplify. So this one dapat berapa ni? X kuasa 4 bahagi 6. Tolak x kuasa negative 2 bahagi 8. Ni pun boleh simplify lagi eh. So ni x power of 4 over 6 plus 1 over 8x squared. Plus pula minus. Ni minus x squared plus c. Okey, boleh eh? Boleh teacher. Okey, alhamdulillah. So, cuba buat yang ni. Kejap. Buat yang ni tak ni. Tak payahlah kot, yang ni tak payah. Buat yang ni lah. Yang nombor 3 ni. Okey, saya bagi beberapa minit. Kamu cuba buat A dengan B. Okey, yang ni kita expand dulu eh. Lepas tu baru kita integrate. Yang ni yang B pun sama. Expand, lepas tu integrate. Ya. Okay, so kalau saya boleh bagi clue lah eh. Yang ni kamu ada 2x squared, 4x minus 6 dx. Kita expand dulu eh, akan dapat tengok. Bila kita expand, tanda integrate ni masih ada lagi tau.
Sebab kamu belum integrate lagi eh. So this one become 8x cube minus 12x squared. Lepas tu baru kita integrate. So dapat 8x 4 over 4 minus 12x cube over 3 plus C. Eh? So kamu simplify. Kamu dapatlah 2x power of 4 minus 4x cube plus C. Okey, kamu buat. Kamu cuba yang B. Okey, yang B dah cuba dah. Dapat berapa jawapan dia? Ni expand dulu kan. So dapat 6x squared minus 3x plus 4x minus 2 dx. Okey, so 6x squared plus x minus 2 dx. Okey. So sekarang ni kalau kamu tengok eh. Ni eh, cuba tengok cara penulisan saya. Masa dia belum buat. Masa kita power tu belum bertambah 1. Ni power dah bertambah 1. Masa tu masih lagi ada tanda ni. Masih ada lagi tanda ni. Masih ada tanda ni. Masih ada lagi. Masih ada lagi. Now sekarang bila kita nak power nak tambahkan 1. Masa nak integrate. Barulah tanda ni akan hilang tanda integrate ni. Eh? So 6x cube over 3 plus x squared over 2 minus 2x. 2x lah. Okay, plus C. Okay, so ni kamu dapat 2. So 2x cube plus x squared over 2 minus 2x plus C. Ni power dia dah tambah 1 dah ni. So dah tak ada lagi tanda tambah 1. So dah tak ada lagi tanda integration tu. Okay, so saya rasa cuba kita buat ini. Cuba buat nombor 4A. Ini pun sama. Expand, simplify, lepas tu integrate. Ni expand, simplify, integrate. Okay, boleh expand. Yang ni hati-hati eh. Jangan kamu terus x kuasa 8 tambah 2 tambah 4 ni. Ni bukan macam itu. Ni maksud dia. Ni maksud dia x 4 plus 2 squared bahagi 2 power of 4. X power of 4. Okay, dx. Yang ni kamu kena expand.
X4 plus 2. X4 plus 2. Bahagi dengan X4. Eh, lepas tu kamu expand lah satu-satu. Semua masih ada lagi tanda integration ni. So, X, berapa ni? 8 ke 16? Kalau darab powernya di? Tambah. Tambah. So, 8. Tambah 2X kuasa 4. Tambah 2X kuasa 4. Tambah 4. Bahagi X kuasa 4. Okay. So, dapat X kuasa 8 tambah 4X 4 tambah 4. Per X4 per X4 per X4. Semua ni kamu kena bahagi dengan X kuasa 4. Eh? Okey, lepas tu simplify lagi akan dapat X4 tambah 4. Tambah 4 X power of negative 4. Okey, so semua ni masih lagi ada tanda integration. Okey, lepas tu now kita nak integrate. Maksudnya power will increase by 1. Barulah kita hilang tanda ni. So X5 over 5 plus 4X plus 4X power of negative 3 over negative 3 plus C. Okay. Ini kamu simplify lah lagi nanti ni kamu akan dapat. Okey, ni dapat berapa ni? X kuasa 5 per 5 tambah 4X tolak 4 per 3X cube plus C. Ni final answer dia. Okey. So, itulah serba sedikit. Memang banyaklah kalau kamu nak buat memang banyak sangat latihan sebenarnya. Di dalam buku teks pun ada banyak tu. Kamu cuba semua sekali. Okey. Untuk latihan. Okey, untuk makluman kamu dalam integration ni dia senang sikit. Sebenarnya topik integration ni lagi senang daripada differentiation. Sebab dia tak ada product rule, dia tak ada quotient rule, dia tak ada tapi dia ada composite function lah, power rule dia ada. Product rule dengan quotient rule tak ada. Jadi dia macam senang sikit lah. Kalau macam gini kan soalan ni kan, nampak macam kalau differentiation ni boleh guna product rule kan. Macam integration tak payah, memang kena expand ke buat apa-apalah, masa kena simplify kan sampai boleh integrate. Okay. So semua-semua ni kita namakan dia indefinite integral. Indefinite integral. Ataupun dalam bahasa Melayu dia kamiran tak tentu. Tak tentu. Kenapa tak tentu? Kenapa indefinite? Sebab ada C. C ni tak tentu. Mungkin C ni berapa? C ni constant tau. Mungkin 1. Mungkin kosong. Mungkin negatif 2. Mungkin 1 per 4. Mungkin negatif 0.5. So, sebab tu C ni tak tahu berapa. C ni constant. Sebab tu kita panggil dia indefinite. Sebab kita tak tahu berapa nilai dia. Okay. So sekarang kita nak belajar, bukan nak belajar, nak revise yang definite integral. Okay. Definite integral. Okay, sekejap definite integral. Ada satu lagi lah saya terlupa. Ni power rule. Power rule nak guna untuk untuk integration. Sorry belum lagi definite ni. Yang ini ni. Okay. So, okay. Kalau dalam differentiation nak buat integration ni mesti kena dalam differentiation dulu. So, kalau kamu ada y sama dengan 3x ataupun 3
2x tambah 5 kuasa 7 lah katakan. Kamu differentiate akan dapat 3, dapat ni kan turun. So 21 2x tambah 5 kuasa 6. Darab dengan differentiate kat dalam ni, darab dengan 2. Kan? So kamu akan dapat 42 2x plus 5 power of 6. Ni dalam differentiation. Tapi dalam integration lain eh. Cuba kamu tengok ni. Okey, saya bagi contohlah ni. Nombor 1. A. Integrate 2x tambah 1 kuasa 4. Integrate ni kita tahu power dia ni kita akan bertambah sebanyak 1. So 2x tambah 1. 4 tambah 1, 5. Bahagi dengan power dia. Kan? Sama eh? Masih sama eh? Okay. So lepas tu kita kena differentiate dengan function yang dekat dalam ni. Eh? Darab dengan 2. Dia darab dengan 2. Plus C. Okay. So ni akan dapat 2X tambah 1 kuasa 5 per 10. Eh? Boleh tak? Kita buat lagi lah. Kita buat lagi satu ni. Nombor yang B. Integrate 2 tolak X kuasa 3 dx. Okay, so kita slow-slow kita buat. Integrate 2 tolak X 3 tambah 1, 4. Bahagi 4. Okay, lepas tu kita kena differentiate yang dekat dalam bracket ni. Differentiate 2 tolak X dapat berapa? Negatif 1. Negatif 1. Good. Negatif 1. Okay. Plus C. So ni dapat negatif 2 tolak X kuasa 4 per 4 eh. Plus C. Okay. Boleh tak ni? Boleh teacher. Boleh eh. Yalah, V je ni. Yang lain ni boleh tak? Boleh teacher. Boleh teacher. Okay. Okay, alhamdulillah. So yang C, alah dah tak ada pula eh. Sekejap eh. Sekejap. Okay, so kamu cuba buat yang C. Integrate 4, 3x minus 2 power of 5, dx. Ni, 4 ni biarlah sebab memang dah nombor kat situ kan. So, kita dapat 3x minus 2, 5 tambah 1, 6. Bahagi power dia 6. Lepas tu, darab dengan differentiate function yang dekat dalam bracket. So, 3x tolak 2, 3 lah eh. Plus C. Okay. So, lepas tu kita simplify lah. The rest kita simplify. So, ni kita dapat 3X tolak 2 kuasa 6 bahagi 9. Plus C. Okay, so D. Yang D. 3, 1 per 2X tolak 4 kuasa 3 eh, DX. So samalah. 3, 1 per 2X tolak 4 kuasa 3 tambah 1, 4. Bahagi 4. Darab, differentiate dalam
dalam bracket tu. 1/2 plus C. So kamu boleh simplify, kamu dapat 3/2, 1/2x - 4/4 plus C. Okay, so nak lagi ke? Dah lah kot eh? Dah lah, okay. So dah lah eh. So itu dia. Itu, ya saya. Yang C tu nombor 2 nya hilang. C tu? Hilang mana? Yang 4 waktu potong jadi 2 kan? Itu 2 tu. Alah, sorry, thank you. Betul-betul, thank. Back in teacher. Thank you, thank you. Baik you all ni eh. Okay, so tu yang saya cakap. Saya memang pergi slow lah. Jadi macam kelas-kelas yang cikgu dia belum ajar pun masih lagi boleh follow eh. Kalau kamu datang awal lah. Tadi macam yang tadi datang awal tu masih boleh follow kot eh. Sebab saya memang mula daripada basic. Okay. So sebab matlamat kita, saya buat open lecture ialah untuk kamu, untuk mantapkan yang dalam kelas. Bukan saya nak ajar topik baru. Yalah, maksudnya macam kelas saya nak mantapkan jugalah. Tapi dalam masa yang sama sebenarnya untuk bantu jugalah kalau kamu tak faham dalam kelas. Ya, untuk kita buat lebih banyak exercise. Okey, lepas tu sebenarnya kamu ni kalau kamu tak masuk lagi integration memang sakit jugalah. Kamu punya final 19 hari bulan saya kata kan. Tu masuk sampai topik motion tau, ada 3 topik ni. Differentiation memang dah banyak, integration pun banyak. Ada satu lagi kinematik apa benda ni? Topik kinematik. So ada 3 topik. Jadi memang nak tak nak kamu memang kena berusaha lah. Lebih daripada yang dalam kelas. Sebab dalam kelas tu kamu setakat satu minggu sekali memang tak dapat macam susah lah kan nak terima kan. Nak absorb dalam masa 1.5 jam tu. Satu minggu sekali, okay. So kalau boleh datang lah eh. Kita punya open lecture ni kan, nanti kamu dah boleh buat smartphone kan. Masa kat sekolah pun saya bolehlah juga buat open lecture hari Jumaat kan. Okay. So. Dah eh. Okay. So ini nama dia tadi saya kata yang ada plus C. Nama dia apa? Integral apa? Indefinite. Indefinite integral, betul. Indefinite integral, thanks Taib. Okay, so maksudnya tak tentu. Siri ni tak tahu nilai dia, okay. So sekarang kita nak masuk yang tentunya pula. So ni sekejap mana? Ni, okay. Okay, ini nama dia kita nak masuk kepada definite. Nak buat latihan integral. Okay. So definite integral ni bezanya ialah dia ada lower and upper boundary. Ataupun lower and upper limit. Ni yang kosong ni nama dia lower boundary. Ataupun lower limit. Yang 3 ni nama dia upper boundary. Ataupun upper limit. So sama je sebenarnya. Kamu just integrate satu persatu. Kamu integrate. So kita buat, cuba buat A dulu eh. So ni 2x³ - 2x - 1 dx. Lower boundary dia kosong, upper boundary dia 3. Okay, so kalau kita integrate, kita dapat 2x² / 2x² / 1 nombor. Nombor kalau integrate dapat 1x. Kita tulis x je lah kan. So plus C. Okay, kita ada plus C. Tapi kalau disebabkan ada lower and upper boundary, C ni dah tak payah tulis. Dah tak ada eh. Sebab dia dah ada lower and upper boundary. Okay. Lepas tu kamu
Boleh simplify. So dapat x power of 4 over 2 minus x squared minus x kosong 3. Okay, cara dia ni kamu nak kena masukkan upper boundary, tolak masukkan lower boundary dalam x. So 3 kuasa 4 per 2 tolak 3 kuasa 2 tolak 3. Ni kalau masukkan upper boundary. Okay, cuba saya masukkan lower boundary. Tolak tolak yang lower boundary. 0 kuasa 4 per 2 tolak 0 squared minus 0. Upper boundary tolak lower boundary. Okay, so terus je lah cari nilai dia berapa ni. Berapa? Sekejap Kamu carilah Saya tak ada calculator. Satu per 2 tolak 9 tolak 3. Ada dah dapat jawapan. 57 per 2. 27 per 2. 57. 57 per 2. Okey, boleh. Ini nama dia improper fraction boleh. Mixed number pun boleh juga. So tak kisah. Dua-dua boleh diterima. Tu kalau mixed number ni berapa? 28 1 per 2 lah kan? Boleh je mana-mana. Mana-mana Okey. So kita buat satu lagi yang C lah. Buat yang C. Boleh kita buat yang C Okey. Cuba kamu expand. Lepas tu simplify. Lepas tu integrate. Okay, expand ni dapat berapa ni? 3x3 plus 3x minus x squared minus 1 dx. Tak boleh simplify dah kot So dah tak boleh buat apa, lepas tu kamu integrate lah Integrate power will increase by 1, lepas tu bahagi dengan power. Okay, so kita dapat 3x 4 over 4 plus 3x ni kuasa 1 tambah 1 2 per 2 tolak x kuasa 3 per 3. Okay, 1 ialah nombor. Nombor kita integrate, kita dapat 1x. 1x tulis x je lah Okay, ni tak payah plus C. Sebab ini definite integral. Dah ada lower and upper limit. So, kosong, satu. Ini pun tak boleh, nampaknya tak boleh disimplify. So, kamu masukkan upper boundary, tolak masukkan lower boundary. Okay, masukkan satu.
So 3 per 4, 1 4 tambah 3 per 2, 1 squared minus 1 cube over 3 minus 1. Okey, tolak, masukkan pula lower boundary. So 3 over 4, 0 power of 4 plus 3 over 2, 0 squared minus 0 cube over 3 minus 0. 0 ni 0 je lah sebenarnya. Tapi kamu kena tunjuk juga sebab nak nak tunjuk jalan kerja kan. Okay. So the rest kamu just tekan calculator. Berapa ni? 11 over 12. 11 over 12. 11 12. Okay. 11 per 12. Alhamdulillah. Okay, saya rasa satu lagi kot. Sekejap Soalan D. Soalan D soalan dia saya salinkan untuk kamu. Integrate yang tak kosong lah. Kosong tak best lah. 1, 2. 3x squared plus 2 over x cubed. Dx. Okey, ini saya dah bagi tahu tadi dalam integration tak ada quotient rule. So ni kamu kena simplify lah. 3x kuasa 2 per x cube tambah 2 per x cube. Kamu kena simplify. Memang tak boleh buat apa-apa So 3x squared bahagi x cube tambah 2 bahagi x cube. Okay, kamu simplify dulu yang X tu kalau ni kamu naikkan. Lepas tu baru integrate. Simplify dulu lepas tu baru integrate. Okay, boleh Kamu simplify dulu. So, 1, 2, 3 x power of negative 1 plus 2 x power of negative 3. Okay, saya dah bagi tahu selagi kita belum menambah power dia, kita tak boleh buang tanda integration ni. Okay, macam ni masih lagi ada tanda ni. Masih lagi ada. Okay, so now kita dah nak mula integrate, kita nak mula increase dia punya power. Oh sorry kelas, yang ni x kuasa 3 lah. Sorry. Ni x kuasa 3. Sebab kalau macam gini, kamu nak tahu tak? Ni dah masuk, dah jadi lon tadi. Tak masuk dalam syllabus kamu ni. Sorry Okay. Jadi ni kuasa lah yang ni betul. Okay. So, integrate 3, 3 ialah nombor, integrate nombor dapat 3x. Tambah this one 2x power negative 3 tambah 1 dapat negative 2. Bahagi power dia negative 2. Ni sama. Okay, so plus C. So, dapat 3x plus 1 over x squared. Oh, sorry. Plus C pula. Mana ada plus C kan? Sebab ada... lower and upper boundary. Okay. So ni pun, sorry, ni pun negatif ni. Tolak. Ni boleh mati Okay. So dapat macam ni kan? Okay. So then you substitute upper boundary minus substitute lower boundary.
So dapat 3 darab 2 minus 1 over 2 squared. Lepas tu masukkan lower boundary. 3 times 1 plus 1 over 1 squared. Berapa ni? 6 tolak setengah. 5 setengah. 5 setengah tolak 3. 15 per 4. 15 per 4. Haa. Okey. 15 per 4 eh. Boleh eh? So yang lebihnya pun kamu belajar semacam buat latihan je lah eh. Kena praktiskan macam nak masuk apa bawah dulu lower boundary. Ini nanti kan kamu sebenarnya nak gunakan ni nanti dalam application ni nak mencari area dengan volume. Banyak sangat definite integral. Dan definite integral ni memang selalu dia mengundang salah lah. Especially kalau lower and upper boundary tu negatif. Kamu tersalah tekan, tersalah kira, salah masukkan value lah. Macam tu lah. So, memang kena hati-hati lah. Okay. So, sikit lagi kita ada ni lah, ada loss of definite integral. Eh? Okay. Ni eh, laws of definite integral eh. Okay. So, ingat lagi tak yang ni? Ingat. Ingat. Okay. So, okay, kita baca dulu. Given that 6 to fx dx sama dengan 4. Ni, semua ni sama dengan 4. Okay. Find the values of benda lah tu. So kita buat yang A. So A 2, 6, 5 fx dx. Okay. 5 ni kita panggil dia constant. Bila constant kita boleh keluarkan. So kita boleh keluarkan 5. 2, 6 fx dx. Okay. Cuba kamu tengok ni. Sorry. Cuba tengok petak atas dengan petak bawah. Sama tak? Sama. Sama. Nilai dia berapa? 4. 4. So therefore this one 5, all these thing yang dalam ni kan, all these thing yang dalam petak ni bernilai 4. So kita nilah nilai dia 4. So terus je lah. 5 darab 4 sama dengan 20. Okay. Yang kedua. Yang B. Kamu ada 2, 6, 5 tolak fx dx. Okay. Ini kita boleh pecahkan. Kita pecahkan. Kita dapat 2, 6, 5 dx. Tolak 2, 6 fx dx. Okay. So, ni mula-mula tadi. Put 3 tadi yang mula-mula sekali. Integrate nombor. Dapat apa? X. 5x. 5x. 5x, 2, 6. Okey, yang ini. 4. Berapa nilai dia? 4. So, tolak 4. Okey. So, yang ni tadi, ni definite integral. Definite integral ni dah tadi dah belajar kan? Baru je kejap belajar. Cara dia, kita masukkan upper boundary. Lepas tu kita minus, masukkan lower
boundary. Eh? So dapat 5 times 6. Okay. Minus 5 times 2. Eh? Okay, yang biru tu upper boundary. Yang merah tu lower boundary. Okay, tolak. Sebab tu memang tadilah daripada syarat tu lah. Eh? So berapa ni? 30 tolak 10. 16 eh. So sama dengan 16. Okay. So alah ke atas pula. Sekejap eh. Saya copy. Sekejap eh. Sorry. Okey, Ada Bida, Ada eh. Ada Bida. Okey. So now yang C. Okey, apa beza yang C dengan yang dia bagi? Dia punya terbalik. Upper boundary dengan lower boundary terbalik. Terbalik. Lower and upper boundary dia terbalik. Bila terbalik dia akan jadi negatif. So ni 6 2 fx dx sama dengan negatif 2 6 fx dx. So dapat negatif 4. Eh, macam tu je. So ingat bila terbalik power dia punya nilai dia akan bernilai negatif. Okay. So yang D kamu ada 2 3 fx dx. Tambah 3, 4, fx, dx. Tambah 4, 6, fx, dx. Okey, sebenarnya kan, definite integral ni, contohlah, apa maksud ni? Eh? Apa maksud ni? Ni, maksud dia ni. Maksud dia macam ni. Kalau kamu ada graf, lower boundary 2, sini 2. Upper boundary 6, sini 6. So, ini all this thing, area dia sama dengan 4. Tu maksud dia. Yang itu maksud definite integral. So, kalau macam tu ni lah untuk yang soalan D ni. Kalau kamu ada graf. 2, 3. Sini. 2, 3 kan. 3, 4. 2, 3, 4. Ni pula. Okey, lepas tu 4, 6. Sini 6. Ni pula. Okey, so sebenarnya benda alam ni semua. Kita boleh apa? Kita boleh combinekan jadi apa? Integrate daripada 6. Berapa ke berapa? Integrate 2 ke 6. Eh? Fx, betul. Fx dx. Tu maksud definite integral. Okay. So kalau 2, 6 nilai dia berapa tadi? 4. Okay. 4. Okay. Satu lagi. Last. Okay. Saya. Ni eh. Okay. No. Yang E. Okey, tadi kalau bentuk macam ni kita kena pecahkan. So 2, 6, saya salin dulu eh. Plus 4 ni per 2. Per 2. Dx. Okey. So kita pecahkan eh. So 2, 6. Fx per 2 dx. Tambah 2, 6, 4, 4 bahagi 2. 2. Okey. So, yang ini. Kita boleh, ni constant tau per 2 ni. Kita boleh keluarkan. 1 per 2. So, 2, 6, fx, dx. Yang ni looks familiar. Integrate nombor. Dapat apa? 2x. 2x. Ni apa nama ini
Dia have integral, so tak ada low, tak ada plus C tapi ada upper and lower boundary. Okay, so ni nilai dia ni lah kan. Nilai dia 4 tadi kan. So masukkan 1 per 2 darab 4. So tambah 2 darab 6. Tolak 2 darab 2. Yang biru upper boundary, lower upper boundary. Yang merah lower boundary. So upper boundary tolak lower boundary. So ni berapa ni? 2 tambah 12, 14 tolak 4, 10 kan? Berapa jawapan dia? Sepuluh kan? Okay, so saya rasa itu je kot. So saya rasa itu sahaja. Thank you. Thank you, teacher. Thank you, teacher. Thank you, teacher.